seniman. Kita tidak kira lah sama ada dia itu kartunis ataupun dia itu sastrawan ataupun dia dramatis. Itu sangat jarang sebenarnya mengambil sikap. Kebanyakan dari kita adalah golongan carma, cari makan. Oleh karena kita golongan carma dan kita selalunya bersedia untuk tidak bersikap. Dan inilah yang menjadikan segala kemungkaran terus membesar dan sedang menyala dengan dahsyatnya. Saya beli akhbar mainstream itu semua dan saya pisah-pisahkan dan ambil hanya bagian bersih. Daripada medium mainstream itu bersih, itu kotor. Dan saya pun heran juga mengapa orang akhbar yang begitu berpengalaman mendapat anugerah itu dan ini boleh mengotorkan bersih. Saya tidak paham. Tapi saya tahulah seperti saya katakan bahwasanya ada kelompok semata-mata carma, cari makan. Yang lain-lain tidak begitu penting. Tapi eloknya masih ada sekelompok seniman yang bersikap, yang tahu kuning itu murni. Dan seniman-seniman ini sedikit saja jumlahnya. Dan seniman-seniman ini mula diganyang oleh seniman-seniman yang baru. Sekarang ini zaman menakutkan. Supaya rakyat berhati-hati. Supaya rakyat jangan membantah. Dan lebih jelas apakala dimunculkan semula undang-undang lama untuk menekan. Ini tentu ada khayalan. Dan saya pikir penghayalan itu hanya oleh 2 orang. Tak payah saya sebutkan. Sebab polis sendiri tentu ikut perintah. Dan terkadang-kadang khayalan tulis pun luar biasa juga. Oleh kerana perkembangan-perkembangan yang sedang berlaku ini, dengan kesombongan kuasa yang ada yang mengatakan tak mau berunding lagi. Itu sudah membunuh itu demokrasi. Tidak mau berunding lagi. Maksudnya sekarang permulaan zaman menangkap. Yang perlu bersedia sekarang Zunar lah. Saya pun bersedia juga. Taklah saya kata saya kuat, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala akan merestui saya. Setiap kekejaman mempunyai tarikh lupusnya. Pertama sekali saya rasa bangga kerana akhirnya saya dapat hadir dan berucap di perasmian buku saya sendiri. Tahun lepas saya tak dapat hadir
Jadi bila pagi ini saya bangun pagi, saya telah menyuruh isteri saya menyiapkan peralatan-peralatan lengkap seperti ya urus gigi dan sebagainya. Dan apabila saya memanggil kawan-kawan, menelpon teman-teman untuk hadir di majlis ini, mereka akan bertanya, ya kami boleh hadir, tapi saudara boleh hadir ke? Itu masalahnya. Saya kata insyaAllah boleh hadir. So, selain daripada 4 buku ini, saya juga menerbitkan buku-buku dan majalah, iaitu Gedung Kartun, Perak Darul Kartun, Isu dalam Kartun 1, Isu dalam Kartun 2 dan Isu dalam Kartun 3. Semuanya haram, telah diharamkan tahun lepas. Buku yang saya sebut tadi, cuma satu aja buku yang masih makruh, yang lain semua haram. Jadi ini masih makruh lah kita katakan, belum haram lagi. Jadi yang lain-lain semua telah diharamkan. Dan buku kartunofobia walaupun tidak diharamkan, dia lebih teruk dari haram, kerana tidak boleh dijual di bawah akta hasutan. Buku itu disiasat bawah akta hasutan. Haram akta mesin cetak dan penerbitan. Kalau ditangkap orang yang jual, orang yang terlibat mengedar dan sebagainya, hanya denda saja. Tapi akta hasutan ini penjara. Jadi orang tidak berani jual. Walau macam mana pun kita berjaya menjual melalui internet dalam 3,000 naskah. Saya ke sana untuk menerima sebuah anugerah Courage in Editorial Cartooning. Anugerah ini diberikan oleh sebuah pertubuhan Cartoonist Rights Network International, iaitu sebuah rangkaian hak asasi kartunis, yang mereka ini mewakili 600 kartunis editorial di seluruh dunia. Sebagai jemputan terakhir, marilah kita sama-sama pergi menghadiri perhimpunan yang tak dapat dinamakan itu sehari selepas Perdana Menteri pergi ke Eropah. Jadi pihak media boleh bagi tahu kot tarikh berapa tu. Saya tak nak sebut pasal kadang-kadang kita nak lalu buat sesuatu itu mengikut peruntukan undang-undang, dan insya-Allah kita akan sampai ke destinasinya seperti Saudara Zunar sampai ke destinasi beliau dan akhirnya mendapat penghargaan yang beliau memang berhak menerima.